makcik. Nanti makcik bawa pulut ayam lagi sini. Pergi. Budak Cina tu bahaya. Kita sama-samalah sorok budak tu daripada Jepun. Kerja aku nak jaga budak tu. Kerja aku pastikan semua orang sokong Jepun. Budak tu tanggungjawab aku. Orang putih mari kita terima. Orang putih mari buat masuk Cina kita terima. Apa kurangnya dengan mu lah? Sebelum misalnya tu bukan jahat sama. Dia tu cemburu, Pak Iman. Dia tu suka kat rohani tu.